Eh bang, bendera tu bang. Alah dik, bendera je, bendera buruk je. Kalau pijak apa ada hal. Alah kau ni kecoh-kecoh pula. Eh abang ni kan. Bang, ini memang bendera je bang. Tapi banyak nilai dia. Inilah tanda kemerdekaan kita, kebanggaan kita. Abang ni putera Nur Salam, pengurusi kelab beli urusan kan. Abang patut tak boleh macam ni bang. Abang kena contohi yang baik. Okay, Salam. Lam, betul lah apa dia kata. Kau kan pengurusi kelab beli urusan, so kau kena beri contoh kepada orang lain. Nak-nak lagi atuk nenek kau dulu perjuangkan bangsa dan negara, so kau kena ikut sama juga. Okay, tak boleh pijak bendera macam tu. Okay, boleh Lam? Terima kasih. Baik, mantap. Mantap eh. Okay Dik, terima kasih Dik. Terima kasih. Perjuangkan, pertahankan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hai semua. Wa'alaikum. Ziauhau. Saya Nur Syahlam bin Deddy Sofrianto, merupakan pengerusi Kelab Belia Wawasan Johor Bahru. Saya Arif Hidayat bin Syafrizal, selaku timbalan pengerusi Kelab Belia Wawasan Johor Bahru. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Saya Muhammad Ismail bin Chaniago, selaku pengerusi Kelab Belia Wawasan Johor Bahru. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Azrin binti Eddie Berserman. Saya merupakan selaku bendahari Kelab Belia Wawasan Johor Bahru. Saya Muhammad Umar Syah bin Muhammad Saleh. Saya merupakan Esko Ekonomi untuk Belia Wawasan Johor Bahru. Hai, assalamualaikum. Saya Amirul Hakim. Saya merupakan Esko Media di Kelab Belia Wawasan Johor Bahru. Hai, assalamualaikum. Saya Amirul Ashraf, selaku Esko Keagamaan dan Kerohanian. Hai, assalamualaikum. Saya Zainul. Saya merupakan Esko Hal Ehwal dan Kebajikan. Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Daniel Farhan bin Zalali. Saya merupakan esko sukan di dalam Kelab Belia Wawasan Johor Bahru. Pada kesempatan ini, kami pada Kelab Belia Wawasan Johor Bahru ingin menzahirkan ucapan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64 tahun. Jadi saya ingin menyeru dan mengajak seluruh masyarakat untuk sama-sama kita menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64 tahun ini dengan rasa nasionalisme yang kita terapkan dalam diri kita. Walaupun kita dalam keadaan pandemik COVID-19, yang penting kita terapkan nilai-nilai nasionalisme di dalam diri kita. Jadi Malaysia prihatin, kita jaga kita. Merdeka, merdeka, merdeka. Merdeka, merdeka, merdeka. Stay safe, Malaysia prihatin. Merdeka, merdeka, merdeka. Malaysia prihatin. Kepada semua rakyat Malaysia, stay safe and peace. Kepada seluruh rakyat Malaysia, stay safe, Malaysia prihatin. Saya ingin memohon agar semua sahabat-sahabat dan rakan-rakan sekalian dilindungi daripada wabak pandemik COVID-19 ini. Okay? Merdeka, merdeka, merdeka. Laungkan.